Assalamualaikum, salam sejahtera. Inilah berita perdana maklumat sahih jenama dipercayai. Edisi hari ini Jumaat 3 Julai 2020 bersama saya Fathil Hidayat Ghazali. Dan saya Hanim Muhini. Berikut paparan utama malam ini. Lebih 2 juta majikan dan pekerja yang terkesan COVID-19 dapat manfaat program subsidi upah. Syarikat penerbangan perlu tawar semula tiket penerbangan pada harga normal seperti sebelum PKP. Sebanyak 307,518 permohonan program subsidi upah PSU telah diluluskan kerajaan melibatkan peruntukan berjumlah RM7.07 bilion sehingga 26 Jun lalu. Menurut Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, jumlah itu telah memberi manfaat kepada 2.46 juta majikan dan pekerja yang terkesan akibat COVID-19. Sehingga kini, 97% majikan sudah menerima bayaran PSU, manakala selebihnya masih dalam proses penerimaan berikutan masalah teknikal. Tapi the main problem sebenarnya ialah mengenai nombor pendaftaran perniagaan ataupun business registration number, ya, BRN, yang salah pada kali kedua, ya. Dan ini menyebabkan mereka menerima bantuan lewat berbanding dengan mereka yang memberi nombor yang betul. And then the other problem ialah kadang-kadang the companies memberi nombor pendaftaran bank ataupun account bank yang salah dan account bank yang tidak aktif. So this more technical problem, tapi 97% of them have received. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso sedang berusaha menangani isu tersebut dengan menubuhkan satu pasukan tindakan khas bagi menghubungi majikan yang masih belum menerima pembayaran PSU masing-masing. Tengku Datuk Seri Zafrul bercakap kepada media selepas mengadakan lawatan rasmi ke Menara Perkeso di Ibu Negara. Harga tiket penerbangan perlu kembali pada harga asal seperti sebelum Perintah Kawalan Pergerakan PKP kerana kerajaan telah membenarkan syarikat penerbangan kembali beroperasi pada kapasiti penuh penumpang. Penyelarasan itu juga penting khususnya untuk pelajar dan guru sekolah serta Institut Pengajian Tinggi IPT yang akan menyambung semula sesi pengajian. Oleh kerana mengikut pandangan daripada mesyuarat, peringkat awal itu kita memahami harga tinggi kerana arahan yang dikeluarkan oleh mesyuarat khas ataupun MKN ialah mereka tidak boleh mengambil penumpang dengan kapasiti penuh kerana penjarakan sosial di dalam penerbangan, di dalam pesawat. Maksimum yang mereka boleh isi adalah 66% saja. Tetapi kita akhirnya telah membenarkan syarikat penerbangan mengambil kapasiti penuh penumpang. Tidak ada penjarakan sosial lagi di dalam pesawat. Kementerian Pengangkutan juga telah diminta untuk mengadakan sesi libat urus bersama syarikat penerbangan bagi mencari jalan penyelesaian. Mesyuarat khas menteri-menteri tidak pernah membincangkan mengenai kemasukan pekerja asing dari China untuk bekerja di Sabah seperti yang diumumkan kerajaan negeri itu Rabu lepas. Menjelaskan perkara itu, Datuk Seri Ismail Sabri berkata keputusan berkenaan dibuat kerajaan negeri. Dari segi kita di peringkat MKN, di peringkat persekutuan, di bawah Akta 342 ini, kita masih lagi menutup pintu negara kita kepada warga asing untuk masuk ke negara kita. Terutamanya kalau ianya melibatkan pelancong. Begitu juga dengan pekerja-pekerja. Pekerja-pekerja EP1 saja yang kita benarkan. Pekerja EP1 perlu mendapat buat swab test di negara mereka, swab test di sini, dan jika
negatif, mereka bolehlah dibenarkan masuk. Tetapi untuk pekerja-pekerja, saya tak tahu ni pekerja-pekerja apa yang dimaksudkan, ya. Pekerja lain masih tidak dibenarkan. Kerajaan masih menganggap China sebuah negara berisiko tinggi. Bagaimanapun, perbincangan terus dilakukan melalui mesyuarat Majlis Keselamatan Negara MKN bagi mengkategorikan kawasan-kawasan di negara itu mengikut tahap risiko jangkitan. Ya, seperti biasa, setiap Jumaat berikut kemaskini harga minyak mingguan. Harga baharu bermula tengah malam ini sehingga 10 Julai. Sehingga semalam, terdapat 5 kes baharu COVID-19 dilaporkan. 3 daripadanya adalah kes import hasil jangkitan dari luar negara yang melibatkan warga tempatan. Manakala 2 kes jangkitan dalam negara yang juga melibatkan warga tempatan, iaitu kes saringan prarujukan dari Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu, Sabah. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan sehingga kini terdapat 2 kes positif yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU dan memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.39% daripada jumlah keseluruhan kes. 9 kes pulih dan dibenarkan discharge hari ini. Ia menjadikan jumlah kumulatif kes pulih dan discharge 8,446 kes, iaitu 97.7% daripada jumlah keseluruhan kes. Kementerian Kesihatan menerima sumbangan alatan perubatan bernilai RM2.5 juta hari ini daripada Tropicana Corporation dan Top Glove Corporation Berhad. Ia sebagai tanda sokongan kepada petugas kesihatan dalam memerangi COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menerima sumbangan itu di Putrajaya daripada Naib Pengerusi Eksekutif Kumpulan Tropicana, Tan Sri Tan Chi Seng. Tropicana menyumbang alat bantuan pernafasan, mesin ultra bunyi dan sud perubatan bernilai RM1.5 juta. Manakala Top Glove yang diwakili pengasas merangkap pengerusi eksekutifnya, Tan Sri Dr. Lim Wee Chai, menyumbang 3 juta sarung tangan perubatan dan alatan perubatan lain yang keseluruhannya bernilai RM1 juta. Berikut status terkini COVID-19 dalam negara. Diikuti data kes positif harian mengikut negeri. Kementerian Dalam Negeri KDN diminta untuk membuka semula kertas siasatan kes kematian Muhammad Adib Muhammad Kasim. Kesan itu dibuat Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin bagi memberi keadilan kepada Allahyarham dan keluarganya. Justru beliau meminta untuk lebih 100 orang saksi kes kematian itu dipanggil semula. Kesilapan jenayah, criminal offence actually. So lepas itu polis telah membuat siasatan, tapi nampaknya mereka kata tidak dapat mengesan siapa yang culprit dia, apa orang yang itu bertanggungjawab. So kita buka balik, so jadi KDN akan meneliti balik semula dan bertemu balik mungkin semua dengan witness-witness yang kita ada dalam 100 lebih witnesses and to look into the matter. So jadi kita harap akan dapat penemuan lah pada orang yang penjenayah yang bertanggungjawab.
Zuraida menjelaskan perkara itu selepas mengadakan lawatan ke tapak pelupusan sisa pepejal sanitari Sungai Udang. Pada 27 September tahun lepas, Mahkamah Korona memutuskan kematian Muhammad Adib disebabkan perbuatan jenayah yang dilakukan dua atau lebih individu tidak dikenali dalam insiden rusuhan di Kuil Sri Mahamariaman Subang Jaya pada 26 November 2018. Muhammad Adib dilaporkan cedera parah ketika bertugas sebelum meninggal dunia di Institut Jantung Negara IJN pada 17 Disember. Kemah khas untuk mereka yang punya suhu badan lebih 37 darjah Celsius. Kisah lanjut SOP PRK Jun Chini seketika nanti bersama wartawan Andy Reza Rohadian. Suka-suka saja order makanan. Itulah bila orang tadi datang tanya order, tak nak jawab. Benda ni sama macam pilihan raya. Bila pilihan raya sepatutnya kita sebagai rakyat Malaysia pergi mengundi. So bila orang lain buat pilihan untuk kita, tentukan masa depan negara, marah, meruat, tak boleh. Betul lah apa yang kamu cakap tu. Kitalah penentu. Let's do it together. Pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Chini mencatat sejarah tersendiri kerana yang pertama diadakan selepas negara diterajui Kerajaan Persekutuan Yang Baharu. Perjalanan pilihan raya juga berlangsung dalam suasana normal baharu tatkala negara masih berperang dengan pandemik COVID-19. Tempoh berkempen bagi PRK Dun Chini pula hanya berbaki beberapa jam sahaja lagi dan esok lebih 20,000 pengundi biasa akan menunaikan tanggungjawab mereka. Laporan wartawan Andy Reza Rohadian. PRK Dun Chini memiliki 20,990 pemilih berdaftar. 18 daripadanya merupakan pengundi awal, terdiri daripada pegawai dan anggota polis Diraja Malaysia PDRM. 156 orang lagi adalah pengundi pos. Baki 20,816 pengundi lagi akan mengundi esok. 13 pusat pengundian melibatkan 65 saluran akan dibuka bermula pukul 8 pagi hingga 5.30 petang. Memang saluran satu ini dikhaskan untuk bagi warga MAS dan juga OQ. Biasanya saluran satu ini terletak di tingkat bawah, ada bukan di tingkat atas. Jadi dari segi nombor lah sekarang ni, nombor had pengundi yang ditempatkan di setiap saluran berdasarkan pada situasi yang kita masih lagi berhadapan dengan pandemik COVID-19 ini, maka setiap saluran ini dihadkan untuk 400 orang saja. SPR telah mengeluarkan cadangan masa keluar mengundi seperti yang tertera dalam kad pengundi. Tujuannya bagi mengelak pengundi berkumpul dalam jumlah yang ramai di pusat pengundian. Mengundi pada saat akhir tidak digalakkan. Setiap pengundi telah dihantar kad pengundi ataupun voters card yang mana telah menyatakan cadangan waktu yang digalakkan bagi pengundi keluar. Ada yang pukul 8 hingga pukul 10 pagi dan 10 ke 12. Jadi sememangnya saya berharap agar pengundi akan keluar mengundi besok sebaik mungkin mengikuti waktu-waktu yang dicadangkanlah. Prosedur operasi standard SOP khas digunapakai sepanjang PRK Dun Chini bagi mengekang penularan jangkitan COVID-19. Baik, 10 perkara diberi penekanan dalam SOP khas tersebut. Salah satunya adalah kawalan kehadiran perlu dalam jumlah yang minima. Selain itu, penjarakan sosial perlu sentiasa dipatuhi di pusat pengundian. Semua pengundi wajib memakai pelitup hidung dan mulut. Cecair pembasmi kuman akan disediakan di tiga lokasi utama iaitu pintu keluar dan masuk saluran mengundi selain saluran mengundi itu sendiri. Baik, setibanya di saluran mengundi, kerani pengundian akan mencalit jari telunjuk kiri para pengundi dengan dakwat khas pilihan raya menggunakan berus pakai buang. Kemudian, para pengundi akan dipakaikan sarung tangan sebelum dibenarkan mengundi.
individu dengan suhu badan melebihi 37.5 darjah Celsius atau memiliki gejala COVID-19 tetap dibenarkan mengundi. Bagaimanapun, proses pengundian akan dibuat di dalam khemah khas yang dipantau pegawai kesihatan. Andy Reza Rohadian, Berita RTM. Ini hari terakhir berkempen bagi tiga calon PRK Dun Chini selepas 14 hari tempoh berkempen yang ditetapkan. Masing-masing menyuarakan hasrat selain menasihatkan pengundi agar mematuhi peraturan dan SOP yang digariskan. Merayu dan juga memohon kepada semua pengundi-pengundi warga Chini dan juga pengundi anak perantauan untuk sama-sama esok keluar mengundi. Pada 4 Hari Bulan 7 2020, dan pastikan menjaga dari segi sosial ataupun SOP yang telah ditetapkan oleh pihak SPR. Dan juga kepada pengundi-pengundi yang daripada luar agar mereka juga datang mengundi, menjalankan hak mereka dan mengikut SOP yang telah ditetapkan. Harapan saya di hari yang terakhir sebelum pengundi membuang undi pada hari esok, saya berharap supaya pengundi membuat pilihan yang tepat. Malaysia perlu ada satu undang-undang khusus berkaitan anti-buli cyber seperti Filipina dan beberapa lagi negara maju yang lain. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah, Singapura tiba masanya undang-undang anti-buli cyber itu diwujudkan. Kita melantik MMU untuk menjalankan penyelidikan berkaitan dengan undang-undang anti-cyberbully. Kita ada undang-undang yang berkaitan dengan dunia cyber, tetapi kita belum ada undang-undang yang khusus tentang cyberbullying. Beliau berkata demikian selepas mengadakan kunjungan mesra ke Universiti Multimedia MMU di Cyberjaya. Kementerian melantik universiti itu untuk menjalankan penyelidikan berkaitan undang-undang berkenaan dalam tempoh 6 bulan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada malam ini dimulakan dengan tinjauan cuaca semasa. Imej radar terkini menunjukkan di semenanjung Malaysia, hujan beserta ribut petir di beberapa tempat kini masih lagi berlaku di bahagian utara negeri Perak, sebahagian negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Johor. Diramalkan keadaan ini berpotensi untuk berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Di negeri Sarawak, hujan beserta ribut petir di beberapa tempat kini sedang tertumpu di bahagian Limbang, Miri dan juga Kapit negeri Sarawak. Dijangkakan keadaan ini juga akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Sementara itu, di negeri Sabah, hujan beserta ribut petir di beberapa tempat melibatkan bahagian pantai barat, pedalaman Sandakan dan juga Kudat diramalkan akan berterusan sehingga ke hari esok. Oleh itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada melibatkan kawasan-kawasan yang bertanda kuning. Oleh itu, orang ramai yang tinggal di kawasan berkenaan dinasihatkan supaya berhati-hati berikutan kejadian hujan beserta ribut petir ini boleh menyebabkan kejadian banjir kilat terutamanya bagi kawasan yang berkedudukan rendah. Selain itu, sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa iaitu sepanjang hari esok, keadaan hujan beserta ribut petir di negeri Sabah ini termasuk di perairan Sabah Barat berpotensi untuk mengalami keadaan angin kencang iaitu sekitar 40 hingga 50 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 3.5 meter. Untuk ramalan cuaca pada pagi esok, dijangkakan hujan beserta ribut petir di 1-2 tempat berpotensi untuk berlaku di sekitar kawasan perairan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Johor Timur termasuk di perairan negeri Sabah manakala di bahagian Sandakan dan Tawau negeri Sabah serta di bahagian Kapit negeri Sarawak pula diramalkan akan mengalami hujan di 1-2 tempat. Sekian saja info cuaca pada malam ini. Saya Azira Samsudin. Assalamualaikum.
penganggur didenda RM27,000 akibat komen menghina Yang di-Pertuan Agong di media sosial. Kita lanjut seketika nanti. Seorang penolong pengarah imigresen ditahan selepas terbabit dalam sindiket penyeludupan migran. Suspek wanita berusia 50 tahun itu bertugas di salah satu kompleks imigresen di negeri Johor. Penahanan suspek pada Rabu lepas hasil maklumat soal siasat terhadap tiga pegawai imigresen yang ditahan di negeri itu pada 23 Jun lepas. Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Khan Maiden Piche berkata, sindiket menggunakan modus operandi dengan menyediakan cop imigresen Malaysia disyaki palsu bagi menguruskan penyeludupan warga Indonesia yang telah tamat tempoh pas lawatan sosial. Perkara itu dilakukan sebelum Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Tapi saya ingin tegaskan, tuan-tuan. Polis Johor, tuan-tuan, kita tidak mengira status. Kita tidak mengira daripada mana pegawai atau anggota ini bertugas. Sama ada daripada pihak polis, ATM, immigration, PPMM, marine dan sebagainya, tuan-tuan. Kalau terlibat, tuan-tuan, yang pasti kita akan tangkap. Tanpa mengira kedudukan mereka, tuan-tuan. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Johor. Setakat ini, 23 pegawai penguat kuasa melibatkan seorang pegawai dan 13 anggota polis, dua pegawai dan tiga lain-lain pangkat tentera serta empat daripada Jabatan Imigresen ditahan. Gara-gara memuat naik komen menghina Yang di-Pertuan Agong di laman Facebook, seorang penganggur didenda RM27,000 oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur selepas mengaku bersalah atas dua pertuduhan. Tertuduh Sahril Zainuddin, 26 tahun, menangis teresak-esak dan terhoyong-hayang selepas Hakim MM Edwin Paramjoti membuat keputusan itu selain menolak rayuan tertuduh untuk hukuman lebih ringan. Mengikut kertas pertuduhan, lelaki itu melalui aplikasi Facebook menggunakan nama Puan Linda secara memuat naik hantaran yang jelek sifatnya dengan niat untuk menyakiti hati orang lain. Komen itu dibacakan pada 2 Mac 2020 oleh pengadu di Jabatan Siasatan Jenayah Cyber dan Multimedia JSJK Bukit Aman. Manakala bagi pertuduhan kedua, lelaki itu pada 29 Februari hingga 1 Mac telah membuat kenyataan jelek melalui aplikasi sama dengan niat menyebabkan seseorang terdorong melakukan kesalahan terhadap ketenteraman awam. Pertuduhan itu berkait penggunaan akaun Facebook palsu selepas tertuduh menggunakan nama dan gambar seorang wanita. Akibatnya, penama tersebut menerima ugutan colek dan rogol. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 233(1)A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan Seksyen 505(B) Kanun Kesiksaan. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan sebuah syarikat pembinaan membayar lebih RM1 juta kepada firma guaman Tetuan Louis & Co yang merupakan pemegang amanah Yayasan Akal Budi milik Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Saksi Paul Latimer, pengarah syarikat Cergas Murni Sendirian Berhad memberitahu pembayaran dibuat syarikat melalui tiga cek antara 23 Mac hingga 6 April 2016 untuk menyelesaikan masalah dengan Samsung dan perbelanjaan syarikat. Saksi memberitahu syarikatnya mempunyai projek pembinaan jambatan di Kelang pada 2016 dan pada masa sama kumpulan Samsung meminta wang perlindungan daripada mereka. Bagaimanapun, Latimer menjelaskan syarikatnya tidak mempunyai hubungan perniagaan dengan firma guaman tersebut. Saksi turut memaklumkan bahawa dia tidak mengenali Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid secara peribadi kecuali melalui pembacaan dalam akhbar. Seorang lagi saksi, Hashim Othman, memaklumkan kepada mahkamah bahawa syarikatnya HRA Teguh Sendirian Berhad menerima sejumlah RM217,000 pada Mac 2016 daripada pengurup wang Omar Ali Abdullah iaitu rakan kepada Paul Latimer. Wang itu dipercayai sebagai pinjaman mesra daripada Omar. HRA Teguh kemudiannya membayar balik RM313,000 kepada firma guaman Louis & Co. Perbicaraan bersambung pada 14 Julai.
Operasi mencari dan menyelamat bagi mengesan dua lagi mangsa bot terbalik di perairan Kuala Kemasin, Bacok, Kelantan turut dibantu komuniti nelayan. Sehingga petang tadi, usaha mengesan kedua-dua mangsa diketuai Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia masih tidak membuahkan hasil. Menurut pengarah APMM Kelantan, Kapten Muhammad Nur Syam Asmawi Yaakob, bantuan komuniti nelayan dapat melancarkan operasi tersebut. Skop pencarian yang masuk hari kelima diperluas sehingga 450 batu nautika hasil penemuan mangsa keenam semalam. Kita menghala ke arah timur laut itu perairan Pulau Perhentian. Walau bagaimanapun, ada nelayan-nelayan yang membantu kita tadi. Mereka mencari ke arah barat, iaitu ke arah sempadan Malaysia-Thailand. Tapi sehingga petang ini, belum ada apa-apa petunjuklah yang kita temui. Mangsa yang masih hilang dikenali sebagai Arman Ismail, 43 tahun dan Cik Wadi Bakar, 44 tahun. Ke arah inisiatif Zero Pothole atau SIFA Jalan Berlubang di Jalan Persekutuan, Kementerian Kerja Raya bersama 6 syarikat konsesi berikrar menyatakan komitmen memastikan penyelenggaraan infrastruktur jalan raya dilakukan dengan cekap dan berkesan. Zero Pothole 2020 merupakan kesinambungan program sama yang diperkenalkan pada 2016 melibatkan keenam-enam syarikat konsesi tersebut. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata usaha bagi memastikan jalan raya selamat dan bebas daripada kerosakan bukan suatu perkara yang mudah, namun tidak mustahil untuk direalisasikan. Untuk itu, kita nak revive balik. Waktu saya kali pertama jadi menteri dulu, ini adalah satu inisiatif yang kita beri untuk memastikan jalan berada dalam keadaan yang baiklah dengan kita beri komitmen pada zero pothole. Dan bersama membantu ialah bukan saja agensi kerajaan, kita, warga kerja kita, tapi juga kita dah tubuhkan rakan KKR yang akan membantu menjadi mata dan telinga untuk menyampaikan segala maklumat. Dan saya mengharapkan orang ramai pun kalau ada terjumpa mana-mana pothole, maklumkan kita dengan segera. Sebarang aduan jalan berlubang boleh dibuat di platform sedia ada KKR dan sistem aplikasi pemantauan potholes yang boleh dimuat turun pengguna. Beliau ditemui selepas majlis Aku Janji Zero Potholes dan penyerahan sijil penyiap kepada 38 orang kontraktor. Seramai 1,000 jemaah dibenarkan menunaikan solat Jumaat di 3 buah masjid di negeri Selangor bermula hari ini. Kapasiti di Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, Masjid Tengku Ampuan Jemaah dan Masjid Raja Haji Fisabilillah itu atas perkenan Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Manakala bagi masjid lain, seramai 500 jemaah dibenarkan, tidak termasuk pegawai dan ahli jawatan kuasa masjid selain tertakluk kepada kapasiti masjid. Hasil tinjauan kami di Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, jemaah tiba seawal pukul 12.30 hari untuk mengambil tempat masuk ke dalam masjid. Saya datang ke pejabat, datang sendiri untuk mohon jemputan itu, dan sayangnya dia cuma setiap kali nak Jumaat kena mohon yang baru. Saya ikut SOP yang diminta oleh pihak masjid lah, bawa mas, ambil wuduk daripada rumah dan bawa sejadah sendiri. Itulah langkah yang dia orang minta kan. Tapi insyaAllah tak ada masalah apa-apa pun. Kan? Perasaan saya alhamdulillah syukur sangatlah sebab dah lama dekat 16 minggu tak dapat solat Jumaat kan. Memang kita terpaksa hadapilah benda-benda yang macam ni disebabkan COVID ni. Jadi yang tak dapat tu terpaksa bersabar jugalah. Persiapan awal dibuat iaitu meletakkan penanda tempat, garisan penjarakan sosial dan penyediaan pembersih pembasmi kuman di masjid mengikut saranan yang ditetapkan kerajaan. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Ibni Sultan Sharafuddin Idris Shah turut berkenan menunaikan solat Jumaat.
Warga negara asing masih tidak dibenarkan untuk menunaikan solat secara berjemaah di masjid ataupun surau. Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata, buat masa ini, keutamaan diberikan kepada warga tempatan sehingga keadaan benar-benar stabil. Jelas beliau, pelbagai aspek perlu diteliti terlebih dahulu seperti kapasiti keluasan masjid mengikut SOP yang ditetapkan. Apa yang berlaku dari seminggu ke seminggu, kita cuba meneliti beberapa permasalahan penduduk-penduduk setempat dahulu. Contohnya, pada minggu lepas kita dengar bahawa ruang solat bila berlaku penjarakan sosial tidak muat. Jadi kita telah bentangkan ke dalam majlis MKN di mana kita mohon supaya dia dilebarkan di sebelah luar masjid dengan penjarakan sosial, dan kita nak tengok laporan daripada Jawi sebagai contoh dan beberapa tempat yang lain. Kalau sekiranya stabil dan tak jadi masalah, maka pada masa itu insya-Allah kita akan tengok dan kita akan dapatlah satu keputusan. Pemantauan akan dibuat dalam tempoh sebulan sebelum satu keputusan diambil. Datuk Dr. Zulkifli menyampaikan sumbangan musaadah pasca COVID-19 daripada Jawi Food Bank kepada 50 penduduk program perumahan rakyat PPR Perkasa di Ibu Negara. Rancangan Malaysia ke-12, RM ke-12 dijangka akan dibentangkan di Parlimen pada awal tahun depan meski tarikh tetap pembentangan belum lagi diputuskan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Mustafa Muhammad menjelaskan keputusan itu dibuat selepas mengambil kira impak pandemik COVID-19 terhadap ekonomi negara. Perubahan COVID sudah pasti, lanskap ekonomi sudah berubah dengan mendadak. Ya. Kita perlu ambil kira cara kita bekerja, ya. Bisnes pun sudah berubah, digital penting. Ya. Ini antara perkara yang lanskap ekonomi sudah berubah dengan ketara. Dan ini harus diambil perhatian. Itu antara sebab kenapa perlu dilihat semula rancangan Malaysia ke-12. Beliau menyatakannya selepas melancarkan aplikasi pembiayaan dan pembayaran digital serta e-dompet MyPay di Ibu Negara. Sebelum ini, Datuk Seri Mustafa dalam satu temu bual bersama Bank Dunia menyatakan kerajaan terpaksa menangguhkan pembentangan RM ke-12 sepatutnya dijadualkan Ogos ini meski rancangan pembangunan itu sudah di peringkat akhir dan hampir siap. Berhubung belanjawan 2020, 40% daripada RM60 bilion peruntukan perbelanjaan telah dibelanjakan setakat ini bertujuan menjana pertumbuhan ekonomi negara. Hampir 12,000 graduan peminjam PTPTN mendaftar untuk menyertai program pencarian kerja secara dalam talian atau virtual mini job hunt untuk peminjam PTPTN. Program kerjasama PTPTN dan Perkeso berlangsung 4 hari dari 30 Jun sehingga hari ini. Program dijalankan menerusi ceramah webinar selama 2 hari bagi setiap sesi sebelum ditemuduga secara dalam talian pada 2 hari yang berikutnya. Terdapat 20 majikan dari seluruh negara menyertai program itu dengan menawarkan hampir 7,000 peluang pekerjaan dalam pelbagai sektor. Virtual Mini Job Hunt bertujuan membantu graduan peminjam PTPTN yang menganggur mendapatkan pekerjaan sekaligus dapat membayar balik pinjaman PTPTN mereka. Jabatan Perangkaan sebelum ini menjangkakan hampir 900,000 rakyat Malaysia akan kehilangan pekerjaan susulan penularan COVID-19. Kerajaan menerusi penjana turut memperkenal beberapa inisiatif bagi membantu rakyat yang kehilangan pekerjaan. Inisiatif pembiayaan mikrokredit bagi PKS terus dimanfaatkan oleh usahawan yang terkesan akibat penutupan aktiviti perniagaan. Menerusi skim pembiayaan pemulihan perniagaan sektor mikro oleh Tekun Nasional, usahawan yang layak boleh mendapatkan pembiayaan dengan jumlah sehingga RM10,000. Peluang berkenaan digunakan sebaik mungkin bagi mendapatkan semula modal pusingan memulakan perniagaan yang terjejas akibat pelaksanaan PKP. Orang tak boleh keluar. So kita punya jualan pun
merosot, amat merosot, turun sehingga 10% daripada jumlah jualan biasa. Jadi dengan pembiayaan mikrokredit ni, dia dapat membantu saya membayar kos-kos operasi seperti gaji pekerja, elektrik dan kos-kos lain. Dalam pada itu, bantuan perniagaan menerusi penjana juga tidak mengetepikan kepentingan penglibatan usahawan wanita dalam sektor PKS. Menurut pemilik Pusat Jagaan Eksklusif Orang Tua, Cik Puan Intan Safinas, inisiatif itu dapat menaikkan semangat usahawan wanita untuk terlibat sama dalam merancakkan semula ekonomi. Mikrokredit penjana ini menerusi BSN Negeri Tekun, saya rasa sangat bersyukur, terutamanya kepada usahawan wanita. Saya rasa patut mengambil peluang ini kerana dengan adanya peluang ini, kita boleh memperbaiki semula perniagaan kita, menaikkan semula perniagaan kita, kerana sebelum ini kita terpaksa menanggung kos operasi, kos kerugian yang sangat tinggi semasa kita terpaksa menutup perniagaan kita. Di bawah penjana, RM50 juta diperuntukkan kepada usahawan wanita. Peminjam, khususnya usahawan PKS, dinasihatkan tampil ke institusi keuangan masing-masing jika berhasrat menjadualkan semula bayaran balik pinjaman. Ini bagi mengelakkan sebarang masalah apabila moratorium berakhir 30 September. Penolong Gubernur Bank Negara Adnan Zailani Muhammad Zahid berkata perbincangan dengan institusi keuangan penting bagi mengelak masalah yang lebih besar. PKS untuk berbuat demikian, itu satu. Dan kemudiannya, apakah sekarang kalau ini tidak berjaya, masih ada jalan, iaitu boleh approach AKPK, agensi kaunseling dan pengurusan kredit, dan ataupun bank negara sendiri bagi PKS dan juga perusahaan kecil mikro untuk mendapatkan khidmat special debt resolution scheme. Sementara itu, Persatuan Bank-Bank Dalam Malaysia dan Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK turut menyeru peminjam agar menggunakan masa yang ada untuk mendapatkan khidmat nasihat sama ada dengan persatuan itu atau AKPK. Kiranya kalau tuan-tuan dan perempuan kiranya ada lebih daripada satu pinjaman, jadi agak sukar untuk pergi kepada bank A, bank B, bank C dan sebagainya, datang kepada AKPK. Memang kami ditubuhkan untuk tujuan begitu, untuk menjadi pembelah cara bagi tuan-tuan dan perempuan untuk menstrukturkan kembali pinjaman tersebut, untuk melihat kemampuan pembayaran, dan kita akan bincang dengan bank-bank tersebut bagi para tuan-tuan dan perempuan untuk melihat bagaimana cara kita nak mendapat penyelesaian. Jangan takut, datang ke bank sendiri, approach kita. Kita kalaupun tak dapat arena, kita masih boleh fikirkan, discuss dengan bank. Kita masih ada cara-cara untuk membantu mereka. Tidak ada satu pun negara yang sudah pun memenangi perang menentang COVID-19. Sebaliknya, pandemik tersebut telah meletakkan setiap negara di lapangan yang sama dalam usaha menemukan vaksin berkenaan. Jelas Menteri Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein dalam ucapan secara maya di laman web Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, Malaysia percaya penghasilan vaksin bakal menggalakkan kerjasama antara bangsa dan bukannya persaingan tidak sihat antara negara. Panggilan video melalui Zoom itu sempena ulang tahun PBB ke-75. Keadaan ketika ini bertambah sukar sekiranya badan dunia seperti PBB tidak memainkan peranan sewajarnya. Meskipun Perhimpunan Agung PBB telah mengadakan pertemuan dan mengeluarkan beberapa resolusi mengenai COVID-19, rakyat tidak benar-benar melihat kesan langsung tindakan badan itu terhadap kehidupan seharian mereka. Ramai yang kehilangan pekerjaan dan menutup perniagaan. Malah Malaysia terpaksa menangani krisis sosioekonomi secara bersendirian. In facing a pandemic of this scale, really no nation can face it alone. As the world is only as strong as our weakest health system. Yes, I do believe the international community could have done better. But this does not mean that we have done nothing. For me personally, during my tenure as Foreign Minister, I've worked closely with our friends around the world under the ambit of the Non-Aligned Movement, NAM, the Commonwealth,
the Organization of Islamic Cooperation, OIC, the Belt and Road Initiative, and regionally with ASEAN, to jointly share best practices and experiences on how each of us are managing and controlling the novel coronavirus in our respective nations. However, Malaysia can do more if we have the United Nations on board with us. Datuk Seri Hishamuddin juga menyatakannya sudah tiba masa masyarakat dunia atau 172 negara anggota PBB bersuara secara sejagat dalam memerangi wabak tersebut. Malaysia juga mengetuai sokongan melaksanakan gencatan senjata ketika berlakunya penularan COVID-19 kepada Setiausaha Agong PBB supaya kesemua negara dapat menumpukan fokus kepada memerangi wabak tersebut. Normal baru akan tetap diterapkan dalam sukan permotoran kabarnya. Syairul Islam akan meneruskan berita perdana dengan segmen sukan. Silakan Syairul. Litar Sepang sedia hoskan kejuaraan. Naik Presiden Kafa, letak jawatan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan perkembangan sukan malam ini dengan laporan ini. Litar Antarabangsa Sepang SIC sedia kembali menganjurkan perlumbaan dengan penetapan normal baharu. Justeru Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Rizal Marikan Nine American akan membentangkan cadangan pengoperasian semula litar itu minggu hadapan. Saya optimis bahawa sukan pemotoran, penganjuran sukan pemotoran yang sememangnya diadakan secara prestij di SIC ini akan menyaksikan bahawa aktiviti penganjuran sukan pemotoran akan kembali dan selepas daripada mesyuarat MKN atau mesyuarat KKM pada 9 hari bulan nanti. Menurutnya, fokus utama kini tertumpu kepada penganjuran peringkat domestik sebelum memuktamadkan status penganjuran antarabangsa. Beliau berkata demikian selepas melawat SIC. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif SIC Azhan Shafriman Hanif berkata pihaknya bersama Persatuan Pemotoran Malaysia MAM mengambil masa lebih sebulan untuk menyiapkan SOP berkenaan. Beliau berharap penganjuran sukan permotoran di SIC dapat dimulakan semula secepat mungkin. Saya dapat feedback daripada YB sendiri bahawa beliau sangat positif tentang perkembangan untuk sukan pemotoran ini, dan SOP yang kita telah tetapkan ini memang betul-betul teliti mengikut apa yang telah ditetapkan oleh pihak yang berkenaan. Jadi bagi saya, saya sangat berharap supaya nanti bila YB telah berjumpa dengan pihak MKN dan KKM, sukan pemotoran especially bahagian kejohanan dapat diteruskan. Kafa semakin terhimpit masalah. Baru 4 hari lalu, Presiden Datuk Wan Abdul Rahim, Wan Abdullah dan timbalannya Datuk Seri Afandi Hamzah memutuskan untuk berehat sementara waktu daripada mengetuai pentadbiran Persatuan Bola Sepak Kelantan Kafa. Semalam, naik presidennya Datuk Mohd Rawi Dolah pula letak jawatan. Surat peletakan jawatan dihantar kemarin bagi menamatkan hikmatnya daripada kepimpinan Kafa untuk sesi 2019 hingga 2023. Keputusan itu dibuat kerana namanya disenarai hitam oleh sistem maklumat rujukan kredit pusat Sikris. Ini disebabkan tunggakan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP pemain serta tindakan mahkamah oleh Prestige Sport Sdn Bhd pada 2018. Sementara itu, Setiausaha Agong Kafa Hussein Rahman mengesahkan menerima surat peletakan jawatan daripada Mohd Rawi. Beliau memaklumkan perkara itu akan dibincang dalam mesyuarat pada masa terdekat. Persiapan pasukan menghadapi saingan Liga Malaysia Liga M yang tertangguh sejak Mac lalu akan menjadi lebih berkesan sekiranya latihan penuh termasuk dengan cara bersentuhan dibenarkan. Ini kerana ia memudahkan jurulatih melakukan perancangan dari aspek taktikal.
Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Melaka Asri Ninggal berkata, perancangan barisan kejurulatihan pasti lebih mudah terutama dalam merencanakan latihan taktikal. Ini kerana ia memerlukan penlibatan semua pemain dalam satu sesi latihan. Selain itu, kebenaran latihan secara bersentuhan dapat meyakinkan kembali pihak penaja terhadap kesinambungan Liga M meskipun ketika ini tiada keputusan mengenai kehadiran penyokong ke stadium. Kementerian Belia dan Sukan mengesahkan akan membawa cadangan memberi kelonggaran bagi semua pasukan mengadakan latihan secara kontak penuh pada mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan 9 Julai. Sementara itu, persediaan pasukan Liga Super PDRM FA menjelang sekembalinya Liga Malaysia terganggu kerana pemainnya yang juga anggota polis masih gagal menjalani ujian swab COVID-19. Perkara itu dikongsi Ketua Jurulatih The Corps, Ishak Kunju yang turut berharap agar perkara itu dapat diselesaikan dengan kadar segera menjelang minggu depan. Kami mempunyai sedikit masalah untuk memanggil semua anggota untuk membuat swab test kerana mereka masih lagi bertugas. Saya rasa dalam kemungkinan besar hari Isnin kami akan buat swab test dan kemungkinan besar juga hari Khamis kita akan mulakan latihan seperti biasa. Ishak turut memaklumkan mereka akan mematuhi segala garis panduan diperlukan apabila memulakan latihan seperti biasa Khamis depan. Hampir separuh daripada kekuatan pemain The Corps terdiri daripada anggota polis. Bergu campuran negara Goh Soon Huat, Shevon Lai Jamie berdepan laluan sukar dalam menempah tiket ke Sukan Olimpik Tokyo tahun depan. Ketika ini pasangan itu berada di kedudukan ke-11 ranking kelayakan ke Tokyo. Ketua Jurulatih Beregu Campuran Negara Paulus Firman berkata, Soon Huat Shivon perlu menghasilkan keputusan terbaik dalam baki 6 kejohanan kelayakan yang bermula Januari tahun depan. Perkara itu nanti akan mempengaruhi undian kejohanan terutama baki 6 kejohanan kelayakan. Justeru Paulus mahu berbincang dengan pasangan terbabit bagi menentukan langkah tepat bagi meningkatkan prestasi. Beliau menegaskan mereka sekurang-kurangnya perlu memperoleh 2 gelaran juara daripada baki 6 kejohanan kelayakan itu nanti. Setakat ini hanya beregu campuran profesional Chan Peng Soon, Goh Soon Huat di landasan tepat bagi layak ke Tokyo apabila berada di kedudukan ke-7 ranking kelayakan dan dunia. Setiap negara dibenar mempunyai 2 wakil ke Sukan Olimpik sekiranya masing-masing berada dalam kelompok 8 terbaik sebaik tamat pusingan kelayakan. Berita baik buat penggiat e-sports. Telekom Malaysia TM sedang berusaha menyediakan sistem pelayan komputer permainan video dari Amerika Syarikat ke negara ini. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Datuk Nur Kamarul Anwar Nuruddin, perkara itu nanti membolehkan permainan dalam talian berjalan lancar. Beliau ditemui semasa menyaksikan majlis tanda tangan memorandum perjanjian antara Huawei Malaysia dan TM. Saudara, paparan itu mengakhiri berita sukan hari ini. Kita terus bersama Fatil dan juga Hanim dalam segmen Hashtag. Di Filipina, seorang pengguna Twitter memuat naik 2 keping gambar seekor kelawar gergasi. Kelawar itu tidak mengancam kehidupan manusia memandangkan mereka hanya makan buah-buahan. Perkongsian tersebut mendapat lebih 263,000 ulang kicau di laman Twitter.
Tular sebuah video memaparkan ratusan lipas memenuhi setiap pelosok rumah lama yang terbiar. Rata-rata warga maya meluahkan rasa geli dan tidak selesa menyaksikan keadaan itu. Bagaimanapun, seorang warga emas yang berada dalam rumah berkenaan kelihatan tenang memilih barang-barang yang masih boleh digunakan. Gelagat seekor kucing yang terkejut dan melompat ketika piano yang dipijaknya mengeluarkan bunyi berjaya dirakam seorang pengguna TikTok. Aksi lucu itu menyebabkan video berkenaan mendapat lebih 1.2 juta tanda suka di laman sosial. Dan seorang pengguna Twitter, Molly Prince, memuat naik sebuah video memaparkan beberapa ekor musang ketawa apabila digeletik seorang individu. Video musang merah atau nama saintifiknya Vulpes Vulpes ini mendapat lebih 12 juta tontonan dan lebih 400,000 tanda suka. Sebuah konsert pastinya kekok tanpa penonton dan penyokong daripada peminat muzik tanah air. Konsert minggu ini RTM tampil unik dengan meneruskan persembahan penyanyi-penyanyi kegemaran ramai meskipun tanpa kehadiran penonton. Bagi penerbit konsert minggu ini iaitu Abdul Rahman Mahadi, konsert perlu diteruskan dengan mematuhi SOP yang ditetapkan. Meskipun namanya konsert tanpa penonton, tapi nilai untuk memberi hiburan kepada seluruh penonton Malaysia itu kita pegang sebagai satu tunjang utamalah. Bagi penyanyi pula, mereka mengakui terasa sedikit berbeza, namun tugas sebagai penghibur tetap dilaksana sebaik mungkin. Vibe dia tu lain sikit lah, ya. Mungkin kita buat konsert tapi tak ada orang. Jadi kita cuma kena tahu bahawa konsert ini hanya untuk penonton yang dekat rumah. Jadi kita kena hiburkan orang. So malam macam mana pun tak ada penonton di depan kita dan kita perlu menganggap ada penonton. Kita sebagai pemuzik pun kita dah biasa dah. Kita dah kadang-kadang recording pun tak ada orang pun. Kat studio pun kita record, kita nyanyi kita saja. So adalah satu suasana yang berbeza. Macam kita recording kalau tak di hujung minggu, kita recording di tengah minggu kan. Jadi memang dia lain sikit, tapi seronok-seronok, dia kerja semua orang masih bersemangat. Tapi kalau dia tanya saya, apakah saya tak puas kan? Tapi itu untuk keselamatan semua, jadi kita okey je, tak apa, bukan yang selamanya. Macam SOP baru ni, saya tengok peminat pun macam okey je. Kepentingan transformasi digital, perubahan baharu yang diadaptasi sejak negara menghadapi pandemik COVID-19. Dalam situasi ekonomi yang mencabar berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP, teknologi digital antara fokus utama untuk pembangunan semula ekonomi yang menjadi agenda nasional. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Zahidi Zainul Abidin, potensi teknologi berkenaan berkeupayaan meletakkan semula ekonomi pada kedudukannya. Pun begitu, masih terdapat ruang penambahbaikan yang perlu dilakukan untuk pembangunan teknologi digital seperti kecerdasan buatan AI dan cloud. The sharing of data, which is a crucial point that enables health authority to make the right analysis to curb the spread of the pandemic. Cloud-based collaboration tools and application also enables nation to stay connected and enterprises to stay in business. In fact, cloud has also enabled the government to provide a seamless experience and service for the rakyat. Beliau berucap pada majlis menandatangani memorandum perjanjian antara Telekom Malaysia TM dan Huawei Technologies Sdn Bhd. Kerjasama itu bakal mempertingkat sepenuhnya keupayaan TM One Cloud A atau Cloud Alpha. Ia turut membolehkan perkongsian teknologi dan kepakaran selain mempercepat perkhidmatan dan penyelesaian digital kepada negara. Mengulas lanjut, beliau berkata pelan jana semula ekonomi negara penjana mampu memberi impak positif kepada industri digital.
Pertama sekali, dari segi penjana ni maknanya prihatin dan penjana adalah usaha kerajaan untuk kita nak apa, nak pulihkan ekonomi kita. Dan seperti yang kita katakan, satu-satu lagi TM ni maknanya dari segi pelaburan, kerjasama kita dengan Huawei ni maknanya antara usaha kita untuk kita merancangkan perkembangan ilmu ekonomi kita terutama dari segi perkembangan digital. Dan maknanya dalam dunia cyber hari ini maknanya ia yang perlu. Dari segi data dan sebagainya, penggunaan data, dari segi apa tu namanya cloud lah, kan? Dan apabila KTM berusaha dengan Huawei ni, maknanya ini satu perkembangan yang baik, di banyak banyak lagi peluang-peluang dan bantuan yang akan diberi kepada rakyat, terutamanya dalam usaha-usaha untuk kita meningkatkan ekonomi. Paparan itu menutup berita perdana edisi Jumaat 3 Julai. Pastikan anda terus kekal bersama kami dengan Wajah dan Format Baharu. Semua buletin kami di saluran berita RTM pastinya. Maklumat sahih, jenama dipercayai. Assalamualaikum. Salam sejahtera.